Okey, kemudian kita akan rekod yang kedua. Mama Z guna kita backup ni sebab Mama Z nak tolong belajar lah ni. Backup macam-macam ya. Macam-macam belajar dalam tempoh setahun dua ni. Okey, Mama Z sambung soalan tajuk tiga eh. Boleh dengar suara ni? Boleh dengar dah suara Mama Z? Mama Z kena masuk juga ni ya, dalam grup. Sekejap, Mama Z masuk. Sebab Mama Z nak tahu Mama Z terputus ke tak ni. Oh, dengarkan suara Mama Z ni. Okey, assalamualaikum. Terkeluar dah Mama Z tadi. Patut dia diam belakang. Mama Z nak mula mengajar dah saat ni. Terputus rupanya. Okey, so Mama Z masuk grup. Memang rasa tak sedap hati dah tadi. Rasa macam kecek sore dia kata. So, saya masuk sekali lagi. Masuk. Okey, Mama Z dah share screen kan? Okey, so Mama Z mula, kita tengok soalan. Okey, kita tengok soalan. Yang pertama, tajuk 3 ni memang mudah. Okey, memang mudah kalau boleh pelajar skor. Mama Z tunjuk soalan nombor 2. So, adakah Mama Z merekod sekarang ni? Mama. Ya. Yeah? Boleh dengar ke suara Mama Z? Mama share screen ke? Saya dah bercek lagi sekejap. Tapi tak ada screen pun. Mata sebab tadi saya terputus tadi deh. Sekejap eh. Okey. Nampak dah? Ah, nampak tak? Nampak kan? Dah. Okey, thank you. Okey, untuk tajuk 3, itu Mama Z buat kelas. Mungkin ada tak pelajar tak tengok video ke macam mana Mama tak tahu lagi. Sebab nampak views tu baru 15 macam tu. Jadi Mama Z terang baliklah. Okay. Berdasarkan soalan Mama Z terang. Okey, untuk soalan tajuk 3 dia sangat mudah untuk kita skor. Okey, yang pertama kita cuma kena tengok dia bagi kat kita demand function, kemudian dia bagi kat kita supply function. Okey, dia dah bagi tahu dah X mewakili bilangan item, Y pula mewakili harga dalam ringgit. Okey, so kita ada ada lagi sedikit, tak apa, nanti awak akan tengok video, dia akan bersambung eh. Dari segi paparan awak memang lagging sekarang ni. Okey, kemudian yang pertama, soalan minta kita mencari titik keseimbangan pasaran ni.
Dia suruh cari titik keseimbangan pasaran. Jadi cara nak buat dia, sekejap Mama Z cek suara. Okey, suara ada. Okey, jadi nak buat dia senang saja. Kita ambil yang DX tu, kita ambil nilai dia. 30 tolak X. Kita samakan dengan SX tu. 6X tambah dengan X kuasa 2. Dekat sini, pelajar akan dapat satu markah. Okey, kemudian pelajar akan selesaikan. Okey, awak akan dapat belah sini akan jadi kosong. Ada X kuasa 2 tambah dengan 7X tolak dengan 30. X kuasa 2 tambah 7X tolak 30 jadi kuadratik. Okey. So yang kuadratik ni kita boleh faktorkan dia. So Mama Z akan dapat 2 faktor sama dengan 0. So yang pertama X, di sini pun X, 30 tu adalah 10 darab dengan 3. Yang Mama Z sedang buat ni awak boleh guna kalkulator. Okey, yang ini tambah, yang ini tolak. Okey, dari situ awak akan dapat nilai X yang pertama ialah negatif 10. Nilai X yang kedua ialah 3. Tapi oleh kerana soalan kita bincang sekarang ni tentang demand and function, maksudnya benda yang cerita dalam ekonomi dan juga bisnes, kita kena ambil tahu bahawa kuantiti tidak mungkin negatif. Okay, kuantiti tidak mungkin negatif. Betul. Ha, macam tu. Jadi nilai X kita hanyalah 3. Okey, kemudian soalan tanya point, maksudnya pelajar kena bagi dalam bentuk koordinat ada Y dan ada X dan ada Y. Sekarang ni kita baru dapat X. Ha, kita baru dapat X, kena cuba cari Y. Okey, semasa nak cari Y, kita boleh ganti sama ada tempat di X ataupun tempat SX. Yang mana lebih mudah? So Mama Z nampak dekat DX. Okay, Mama Z nampak DX yang lebih mudah. So sama dengan 30 tolak X. Dan X kita tadi ialah 3. Jadi nilai Y ialah 27. Okay, jadi jawapan A. Okay, market equi lib, payah nak tulis eh, librium point is 327. Ah, tu untuk menjawab soalan A. Okey, Mama Z buka kepada soalan nombor 2A. Ada tak soalan? Boleh eh? Okey, Mama Z teruskan soalan B. Okey, Mama Z teruskan soalan B. Okey, untuk soalan B, dia suruh Mama Z sketch. Yang pertama, sketch untuk demand function. Yang kedua, untuk supply function. Dia suruh guna kertas gerah yang sama. Kemudian dia suruh loreng kawasan consumer surplus dan juga producer surplus. Macam tu. Jadi Mama Z nak lukis sekarang ni, nak lukis. Okey, kita ambil. Oleh kerana yang ini tidak ada nilai negatif, jadi Mama Z akan gunakan kuadran 1. Okey, kuadran 1 saja. Kuadran 1 saja. Yang pertama, part sini tentang kuantiti. Part sini adalah tentang price. Okey, Mama Z nak buat garisan ni dulu eh. Mama Z buat warna kuning ni. Perhatikan warna kuning. Mama Z nak buat 30 tolak X. Yang pertama, Mama Z tengok 30 dulu. So, sini 30.
Kemudian kuasa kat sini ni kuasa satu. Jadi Mama Z perlukan pembaris. Sebab kalau kuasa satu, dia adalah garis lurus. So Mama Z ambil tu dan kita gariskan. Katakan dapat yang ini. Okey. Tu graf Mama Z yang pertama. Lepas siap graf, namakan graf kita. Iaitu dx sama dengan 30 tolak x. Okey. Selesai dah garisan pertama. Sekarang Mama Z nak buat garisan yang kedua. Mama Z buat warna purple di sini. Warna purple ni. Mama Z dapati tak ada nombor. Tak ada nombor ni. Tambah dengan kosong. Bermaksud graf yang kedua kena mula dari kosong. Ada kuasa dua di sini menunjukkan graf kita adalah lengkung yang senyum. So Mama Z lukis, katakan guna warna hijau sekarang ni, graf kita lengkung dan senyum. Ini graf warna hijau ni. Dan tulis dia kat situ, labelkan SX sama dengan 6X tambah dengan X kuasa 2. Kena label. Setiap selesai je satu curve, label terus. Kalau tak, nanti terlupa. Okey, so Mama Z teruskan. Okey, teruskan lagi. Mama Z ambil pembaris ni. Kita ambil 90 darjah kat sini ni. Okey. Okey. Kemudian Mama Z buat garisan putus-putus. Nilai kat bawah tu tadi kita kira dapat 3. Tadi kita dapat 3. Kemudian ambil lagi pembaris. Kita ada satu lagi nilai di sini. Okey, awak guna pembaris nanti. Ni garisan putus-putus juga. Okey, dan kita kira tadi nilai Y kita dapat 27. Okey. Apabila kita belajar ekonomi, pada paras ini, apabila bacaannya ke atas, okay, bacaannya ke atas ni, nilai luas di atas itu, segitiga itu adalah lebihan pengguna. Okey, kita panggil dia. Okey, kawasan di atas ni, Mama Z lorek warna hijau ni. Okey, kawasan ni sekarang. Kita panggil dia sebagai consumer surplus. Okey, manakala kawasan yang Mama Z lorek warna pink ni, okey, warna pink ni di bawah ni, kita panggil dia producer surplus. Ni cara nak jawab soalan B. Okey, Mama Z buka kepada soalan. Mama Z tahu ada lagging sedikit. Tapi kalau siapa ada soalan, Mama Z tunggu untuk jawab. Okey. Ada soalan tak? Tanya je, tak apa. Oh, Dalila dah terkeluar. Okey. So, tak ada soalan. Ya. Banyaknya dia sudah cari apa tu? Dia suruh kita lukis. Dia suruh kita lukis kelok penawaran, kelok permintaan pada graf. Inilah kelok yang berjalan ekonomi tu kan. Inilah kelok Mama buat ni. Yang warna biru tu kelok permintaan. Yang warna hijau tu kelok penawaran. Kawasan yang Mama Z lorek tu adalah luas. Yang kita belajar integration tu luas, dan bahagian atas tu kita panggil lebihan pengguna. Yang bawah warna merah tu, warna pink tu, kita panggil dia lebihan pengeluar. Titik yang bertembung tu titik keseimbangan pasaran. Benda ni awak dah belajar dalam ekonomi dan juga dalam maths. Dua kali belajar. Boleh?
Okey. Selepas dari boleh mama. Boleh. Selepas dari itu nanti soalan suruh sambung sebab ni memang soalan exam dah ni. Mama Z tak tipulah. Soalan nak keluar ginilah. Selepas tu dia suruh cari consumer surplus dengan producer surplus. Ada dua. Okey, ada dua yang dia suruh cari. Jadi Mama Z akan rujuk rumus. Soalan bagi rumus nanti. Okey, mula-mula Mama Z tulis untuk pelajar rumus untuk consumer surplus. Sama dengan awak kena integrate dari kosong sehingga nilai X kosong. Awak akan integrate demand function respect to DX tolak dengan X kosong darab Y kosong. Ini rumus yang akan diberikan. Tugas pelajar cuma ganti sahaja dalam rumus. Contohnya, sama dengan, okay, sama dengan awak akan integrate dari kosong, nilai X kosong awak tadi ialah 3. Okay, maksudnya awak rujuk di sini. Semua di sini sekarang ni rujuk. Kemudian DX kita ialah 30 tolak dengan X respect to DX minus X kosong kita tadi 3, Y kosong kita tadi 27. Sebab tu Mama kata senang tajuk ni. Cuma kita kena ada kemahiran mengintegrate lah kat sini. Dia akan jadi 30X tolak X kuasa 2 per 2 dari 0 sehingga 3 tolak 27 darab dengan 3 tolak 81. Okey. Sama dengan sekarang ni Mama Z ganti nilai. 30 darab X tolak X kuasa 2 per 2. Mama Z ganti nilai X tu dengan 3. Okey. Kalau Mama Z ganti dengan kosong, dia akan jadi tolak kosong. Kemudian barulah tolak 81. So Mama Z terus kira yang ini tak perlu tak perlu kembangkan, terus kira 30 darab dengan 3 tolak dengan 3 kuasa 2 per dengan 2. Kemudian tolak 0 tolak 81. So kita dapat 9/2. Cuma bila kita bincang pasal lebihan, sebenarnya kita bercerita tentang duit. Jadi jawapan kita kena tukar jadi RM RM4.50 sebab 9/2 dapat 4.5. Jadi Mama Z nak ingatkan jawapan kita wajib ada RM dan desimal kita cuma ada 2 saja. RM4.50. Tak boleh buat jawapan RM 4.5, tak boleh. Sebab kita bercerita tentang duit lebihan. Duit lebihan pengguna. Sebanyak RM4.50. Okey. Mama Z buka kepada soalan. Pegah kau? Boleh kau ni? Okay, line pelajar lagging sangat-sangat tu. Okay, Mama Z terus . Kalau tak video kita akan berhenti tau. Mama Z terus . Nanti pelajar kena tengok video lah. Sebab Mama Z tak boleh nak tolong line awak kat sana. Ya. Tak ada . Mama Z sambung. Okey, sekarang tu Mama Z tunjuk untuk mencari what we call lebihan pengguna. Okey, sekarang ni Mama Z nak tunjuk satu lagi soalan iaitu lebihan pengeluar. Okey, rumus dulu.
Producer surplus sama dengan integrate. Eh, sorry. Rumus dulu. X kosong darab dengan Y kosong tolak. Kita integrate kosong sehingga X kosong SX dx. Okay, so kita isi nilai macam tadi juga. So kata kat Mama Z guna pen warna hijau. So kat sini tadi awak dah dapat dah 3.27 dapat 81 tolak dengan integrate kosong sehingga 3 SX kita ialah 6X tambah X kuasa 2 dx. Okey. Jadi Mama Z nak integrate sekarang ni, kita akan dapat sama dengan 81 tolak dengan 6X kuasa 2. Mama Z integrate per 2 tambah X kuasa 3 per 3 daripada 0 sehingga 3. Kemudian kita ganti nilai, Mama Z akan dapat 81 tolak. Okey, kita akan ada 3 sebab Mama Z ringkaskan 6 bahagi 2, 3. Nilai X Mama Z ganti dengan 3 kuasa 2 tambah dengan nilai X kuasa 3 per dengan 3 dan nanti kena tolak dengan kosong lah nanti. Okey, sama dengan, so kat sini Mama Z ganti dengan 3. Okey, kita tekan kalkulator. 81 tolak dalam kurungan ada 3 kurungan 3 kuasa 2. Okey. Kemudian tambah 3 kuasa 3 per 3. Ha. Kemudian tolak kosong tu lah kalau nak buat tolak kosong kan. Okey, kurungan. Sama dengan. So awak akan dapat jawapannya adalah RM45. Okey. So Mama Z ajar teori dulu dan ajar praktikal sekali ni. Okey. Ada soalan tak untuk producer surplus? Okey, semuanya bergantung kepada rumus dan kita akan buat proses integration yang paling simple. Paling tinggi pun dia punya fungsi adalah kuadratik saja. Okey, kemudian bila dah dapat, katakan dah kira dah dapat jawapan. Macam mana pelajar nak semak jawapan kita sama ada tepat atau tidak, sebab contohnya soalan ni dapat 11 markah contoh. Kita nak dapat markah penuh untuk soalan ni saja. Okey, kita nak dapat markah penuh. Jadi caranya ialah pelajar guna kalkulator. Ha. KMKT suka semak guna kalkulator. Sebab rugilah kita dah kira tiba-tiba kita careless. Okay, so Mama Z check macam mana. Mama Z tunjuk kita nak semak consumer surplus. Okay, masukkan rumus integration. Fungsi kita ialah 30 tolak alpha tutup kurungan. Ha, 30 tolak X. Kita gerakkan cursor ke atas ni, dia pergi atas, nilai di atas tu ialah 3. Kita gerakkan ke bawah, nilai di situ ialah 0. Okey, nilai di situ 0 dan kita nak tolak dengan 3 darab 27. Kita nak buat macam tu. Tekannya sama dengan, dia keluar jawapan 9/2 sebab kalkulator ni dia tak ada perasaan. Okay, kalkulator ni dia tak ada perasaan, dia pergi kedai, dia bawa duit 9/2 ringgit. Ha. Kita sebagai manusia berperasaan ni, kita tukar SD. Ha, jadi, lebihan pengguna kita dapat RM4.50. Itu Mama Z check consumer 11. Okay, so sekarang ni Mama Z nak tunjuk sekali lagi, kita nak semak producer 11. Kita ada kalkulator, kita beli mahal-mahal, kita guna. Okey, yang pertama, 81 kita tolak dengan
integrate kat situ. Okey, kemudian kita ada 6x, 6 alfa tutup kurungan tambah alfa tutup kurungan kuasa 2. Nilai atas kita 3, nilai bawah kita 0. Ha, tekan je button sama dengan. Tak perlu gerakkan cursor, tekan je sama dengan. Ya, dia keluar. Jawapannya ialah 45. Cuma kita sebagai pelajar, kita kena buat RM RM45 sebab kalkulator tidak ada perasaan. Alright. Bolehkah soalan yang paling glamour keluar tiap-tiap tahun? Soalan inilah. Soalan jenis ini akan keluar. Okey, Mama Z buka kepada soalan untuk yang bertanya, nak bertanya, silakan. Boleh? Okey, so kita sekarang untuk pelajar A2 T10 kita dah buat soalan nombor 2. Sebab kita akan bedak-bedakkan. Esok awak free tak pukul 9? Free tak pukul 9? Pukul 10? Free? Pukul 10 ke pukul 9 ke? Free, Mama. Kok lah awak nak combine dengan kelas lain. Kalau tak, awak kena tunggu pukul 12 lah besok. Okay, kalau awak nak buat awal, bagi tahu Mama kemudian. WhatsApp nanti. Okay. Esok pula dah. Hari Sabtu. Ha. Okay. Mama Z nak sambung soalan nombor 5. Okay, Mama Z nak sambung soalan nombor 5. Bagaimana soalan ditanya untuk nombor 5 dah tak ada ABC. Okay, dah tak ada ABC. Kemudian pelajar kena highlight perkara-perkara penting dalam soalan. Dia bagi kat kita demand function, supply function dia bagi. Kemudian dia kata Q merujuk kepada kuantiti measure in thousand. Ha, dia cakap dah. In thousand. Okey. Kemudian P pula merujuk kepada price. Okey. Soalan pertama. Dia suruh Mama Z cari price and quantity semasa equilibrium point. Dia tak nak point dah. Dia tak nak point soalan ni. Dia cuma nak price apa, quantity apa. Tapi cara nak carinya sama saja seperti mencari equilibrium point tapi tak perlu tulis dalam bentuk koordinat kerana soalan minta. Okey, kita akan ulang langkah yang sama iaitu 70 tolak Q kuasa 2 sama dengan 10 tambah 7 Q. Jadi bila Mama Z rearrange, dia dapat Q kuasa 2 tambah dengan 7 Q tolak dengan 60. Ha, jadi kita boleh faktor lah ni. Huruf Q ni. So bila Mama Z faktor, Q darab Q, 12 darab 5 dapat 60. Positif, negatif, siapa yang tak mahir boleh guna kalkulator. Jadi Q yang pertama kita akan dapat negatif 12. Tetapi sebab ini tentang production, tidak boleh nilai yang negatif. Q yang kedua adalah 5. Kemudian Mama Z nak cari nilai P, price pula sama dengan. Boleh pilih antara SQ ataupun DQ. Mama Z memilih SQ. 10 tambah 7 darab Q. Dan nilai Q kita tadi yang validnya ialah 5. So 35 tambah 10. Mama Z dapat 45.
Okey, sekarang Mama Z nak jawab. Apakah cari nilai price? So, Mama Z jawab. The price is RM45. Okey, soalan yang kedua. Find quantity. So, Mama jawab. The quantity is berapa? Price RM45. Quantity? Berapa quantity? 5,000. Yes, very good. 5,000. Sebab jawapan kita 5 tetapi dia dah cakap measure in thousand. Jadi kita kena sebut 5,000. Macam tu. Tu baru jawab soalan yang pertama. Oleh kerana soalan tak minta Mama Z sketch graph, tak perlulah kita sketch. Soalan terus fokus suruh kita calculate the consumer surplus and the producer surplus. Dia terus suruh kita kira tanpa lukisan. Pelajar jangan lukislah kalau soalan nombor 5 ni, jangan lukis. Okey, Mama Z salin lagi sekali rumus untuk pelajar. Okey, nanti exam koyak saja muka surat depan tu. Okey, consumer surplus sama dengan integrate kosong x kosong dx dx minus x0 y0. Tu rumus dia. Kemudian pelajar Mama Z kena bijaklah ganti dalam formula dengan tepat sebab formula bagi. Sayanglah kalau kita tak gunakan orang bagi. So we integrate, we start from 0 until your x, your q is 5. And then your function is 70 minus q square, which is respect to the q here. Because we are talking about q. And then minus, your x0 is 5, your y0 is 45. Orang putih royak gitu. Okay, and then we integrate this one to become 70q. Minus q cube divided by 3. We integrate starting from 0 until 5 minus 5 times 45. 2 to 5. Macam tu dapat mula-mula lah. And then we substitute the value. So equals to 70 multiply with 5. Minus 5 cube over 3. And then actually we minus with 0. And then minus 225. Okay, kita kira dalam kalkulator. Jangan risau. Kita kira. Kalkulator ada kan? Okay, kita kira yang biasa dulu deh. So, kita ada 70 darab dengan 5. Tolak dengan 5. 5 kuasa 3 per dengan 3 tolak kosong tolak dengan 225. So Mama Z dapat bentuk pecahan. Okey, dapat bentuk pecahan tekan SD. Okey, kita dapat RM83.33. Okey. Ada problem tak? Okey. Lagging lebih kurang 10 saat ni. Lama betul lagging kita. Jauh nak pergi blok C dengan blok D ni rupanya. Cepatlah habis COVID ni. Tak sabar nak tengok pelajar nulis. Lalu ni leluh Mama Z nulis pelajar. Tengok je. Kan? Hambat habis COVID. Doa cepat-cepatlah COVID ni mampu dia. Nak pergi umroh hatik lah kita. Pergi Mekah nak doakan anak murid kita etek. Biar dia jadi rojin. Roh alih jaya nung rojin. Okey, Mama Z nak masuk producer surplus.
Okey, producer surplus pula ni. Tak apa, anak murid tengok video nanti dah. Lagging sangat, tidak boleh bawa bincang ni. Kita punya lagging. Okey. Producer surplus sama dengan kali ni X kosong Y kosong pula kat depan. Siapa yang nak tahu kenapa tu, nanti datang berguru nama mazik lah. Lalu ni kita nak guna sahaja sebab rumus bagi. Tolak, integrate, kosong hingga X kosong. Yang tadi DX, yang ni SX pula. Okey, ni yang general. Dalam matematik, kalau general formula dia, dia memang libatkan X lah. Walaupun soalan awak nanti Q, awak kena tukar. Jadi Q ikut soalan. Okey, Mama Z teruskan. Untuk hari ini kita buat benda ni saja. Okey, so kita akan dapat tadi, kita dah kira dapat 225 tolak integrate kosong sehingga 5. Mama Z tak ambil 5,000 tau, ambil 5. Okey, SX kita ialah 10 tambah 7. Semasa Mama Z tulis huruf Q ni, okey, bermaksud Mama Z dah kena ready with respect to DQ kat sini. Kena ready lah. Jangan sasu buat huruf add pula. Okey, so Mama Z nak integrate sekarang. Kita akan dapat 225 tolak 10X, baru sebut 10Q tambah 7Q kuasa 2 per 2 dari 0 sehingga 5. Okey, kita akan ganti nilai. Kita akan dapat 225 tolak 10 darab 5 tambah 7, 5 kuasa 2 per 2. Dan nanti tolak dan kosong lah. Mama Z tak buat penuh lah kosong tu. Kita ganti ni dengan 5. Okey. So kita akan tekan kalkulator. Tapi kita dah ready dah. Jawapan kita ada RM. 225 tolak dengan dalam kurungan tu ada 50 tambah 7 dalam kurungan 5 kuasa 2 per dengan 2. Okey, Mama Z contohnya nak tolak kosong pun tak apa. Okey, so Mama Z dapat 175 per 2 tekan SD. Dia akan keluar RM87.50. Tu dia producer surplus. Okey, Mama Z buka soalan untuk pelajar tanya. Okey, Mama Z buka soalan. Leh dah. Masuk balik. Yang keluar masuk balik. Gitu. Baru nampak kita bersungguh nak belajar. Kenangan ni nanti bila awak dah kerja, nanti ni lah kenangan ni awak takkan lupa ni. SPM pelik, masuk matrik pun Mama pelik ke? Betul dah kan? Okay. Thank you. Jadi, soalan exam berkisarkan tentang yang Mama Z terang ke awak hari ni. Dia mudah dan pelajar kalau boleh, kalau jumpa soalan ni, dia tak boleh salah lah. Sebab kita nak banyak lagi benda-benda yang kita, bila Mama Z ajar tajuk ni, 7, 8, 9, 10, 11 nanti. Ada banyak lagi tajuk ni tak belajar. Okay, tajuk tu, bila Mama masuk statistik, dia lagi dalam. Jadi kita enjoy dulu dengan tajuk-tajuk mudah ni sebelum cuti tahun baru Cina. Okay, sebelum cuti tahun baru Cina. Okey, Mama Z dah buat dua contoh soalan grammar. Okey, nombor 7 Mama Z terang hari tu dalam kelas tambahan malam Selasa tu. Selasa malam tu. Okey, ada nak tanya apa-apa lagi tak? Nombor 7. Nombor 7 dulu. Tak ada, Mama. Boleh dah deh. Okey, so Mama Z nak buat ni nombor 12 pula. Nombor 12 tak bincang lagi. Nombor 12 kita tak bincang lagi. Kita nak buat satu soalan sebagai
Kita cuba macam nak kata penutup tak juga, macam awal lagi. Okay, the diagram shows part of the graph of y equals to 2 minus x and y equal to x squared. Find the area. Dia ayat nak area lah pula ni. The area, area of the shaded region. Okay, semasa awak tengok gambar rajah, Mama Zek sebenarnya mengharapkan exam keluar gambar rajah. Jangan suruh kita lukis sebenarnya. Tapi yang soalan atas-atas tu kita kena lukis. Jadi Mama tengok dengan masa ni tidak sesuai. Okey. Apabila pelajar tengok soalan tentang area, sebenarnya pelajar boleh guna pakai yang Mama Zek ajar tadi. Iaitu kalau dia buat garisan sempadan di sini. Contohnya garisan sempadan di sini. Contoh dia buat warna merah ni. Okey, sebenarnya di atas kawasan itu sebenarnya katakan Mama Z buat huruf A ni. Buat huruf A sini. A itu sebenarnya tempat. A itu adalah tempat consumer surplus. Betul tak? B ni pula tempat producer surplus yang kita belajar tadi ni. Kita belajar tadi ni yang Mama Z ajar nuki-nuki tadi ni. Mama Z ajar nuki-nuki tadi ni. Hok alik atas ni consumer surplus. Hok bawah ni producer surplus. Jadi bila kita dapat gambar rajah gini ni, kita nampak macam oh sama. Sama. Jadi kita tak perlulah nak guna integration yang nak cari area yang susah-susah tu, tak payahlah. Kita mungkin boleh cari A dulu. Okey, contohnya A sama dengan dia adalah consumer surplus. Jadi integrate kosong sehingga tak tahu. Ayuh, sehingga tak tahu. Rupa-rupanya kita tak ada nilai sini. Itu yang jadi tak tahu tadi. Okey, kita pun undo. Jadi kita kena cari dulu nilai X itu. Jadi kita buat ni sama dengan ni. Iaitu 2 tolak X sama dengan X kuasa 2. Kosong sama dengan X kuasa 2 tambah dengan X tolak dengan 2. Dekat situ Mama Z nampak kita boleh faktor. Yang pertama X, yang kedua X, 2 darab 1. Dan Mama Z perlukan nilai yang positif di sini, negatif di sini. Okey, daripada pemfaktoran kita, nilai X yang pertama adalah negatif 2. Negatif 2 sepatutnya yang berada di sebelah sini. Tapi tak ada, sebab itu kita buat tadi not applicable. Okey, nilai X yang kedua ialah 1. Jadi nilai yang tak tahu tadi ni sebenarnya adalah 1. Apabila dapat nilai situ 1, Mama Z boleh cari nilai tanda soal tu dengan menggantikan ke dalam yang ini lebih senang. Y sama dengan X kuasa 2. 1 kuasa 2, Mama Z dapat nilainya adalah 1 juga. Okey. Ada soalan sampai situ? Okey, saya sambung. Kita nak cari keluasan A bersamaan dengan integrate kosong sehingga 1. Dan kalau consumer surplus, rumusnya ialah kat sini akan jadi 2 tolak X. Dx tolak dengan X kosong kita 1, Y kosong kita juga adalah 1. Okey. Sama dengan kita integrate 2X tolak X kuasa 2 per 2 daripada 0 hingga 1 tolak dengan 1. Bila Mama Z ganti nilai, Mama Z dapat 2 tolak 1 per 2 tolak dengan 1. Maka tinggal lagi jawapannya 1 per 2. Okay, tinggal lagi jawapannya 1 per 2. Okey, boleh tak Mama Z tinggal jawapan 1 per 2? Ataupun Mama Z kena tulis RM 0.50 sen.
Macam mana? Komen pelajar soalan nombor 12. Boleh tak Mama Z buat jawapannya setengah? Boleh ke tak? Online tak ada. Tak apa. Mama Z teruskan mencari keluasan B pula. Mencari keluasan B. Sama dengan 1 Sekejap ya, Mama Z masuk balik. Oh, terkeluar Mama Z air ni. Sabar eh. Masuk balik, masuk balik. Sorry. Okay, Mama Z masuk balik eh. Masuk balik eh. Masuk balik. Okey, masuk semula. Okey, so tadi Mama Z tanya tadi, boleh tak tinggalkan jawapan setengah dalam bentuk setengah ni? Ataupun Mama Z kena buat dalam bentuk RM? Ada jawapan tak? Ada jawapan tak? So, jawapan Mama Z ialah tinggal dalam bentuk setengah sebab soalan kita bukannya tentang application. Soalan sebelum ni tentang demand function dengan supply function. Tapi nombor 12 ni bukan. Mama Z selesaikan sahaja menggunakan teknik itu. Tapi soalan asalnya bukan. Jadi, kita boleh tinggalkan jawapan dalam bentuk setengah. Okey. Kemudian Mama Z nak kira B pula. Okey, kita ada nilai x01, y01, tolak, integrate, 0 hingga 1. Fungsi kita ialah x kuasa 2 dx. So, Mama Z dapat 1 tolak. X kuasa 2 nanti dia akan jadi kuasa 3 per 3. Gantian kita 0 hingga 1. Jadi, bila Mama Z dapat 1 tolak 1 per 3. Jadi jawapan keluasan B itu adalah 2 per 3. Oleh kerana kawasan belorek sebenarnya adalah atas dan bawah, jadi Mama Z kena tambah kedua-duanya. Jadi total area sekarang ialah keluasan A tambah dengan keluasan B. Okey, acu kira dapat berapa? 2 per 3 tambah dengan 1 per 2. So, jawapan kita ialah 7 per 6. Okey, jawapan kita 7 per 6. Boleh ke tak? Boleh, Mama. Boleh. Line awak memang teruk ke sekarang ni? Mama. Ya, ya. Sila, sila. Tak, Mama. Faham, faham. Faham, okey. Tu Mama Z cerita nombor 12. Yang paling senang sebab dia bagi kita gambar rajah. Okey. Kalau awak nombor 11, dah boleh buat sendiri dah lah. Okay, tak, ataupun kalau awak nak tengok video rakaman dengan kelas sebelum ni, Mama Z ada yang dah bincang ni, boleh tengok. Okay, so kalau contoh soalan seperti dalam kuliah hari Selasa tu, Mama Z bagi tahu, contohnya nombor 4 ni lah. Nombor 4 ni kita yang kena lukis graf. Ni soalan tahun 2012, ni zaman dulu lah, ni soalan zaman dulu.
zaman sekarang ni sebenarnya kita kalau boleh nak lukis gerah kat pelajar. Kalau boleh. Tetapi tahun lepas keluar, kita yang kena lukis. Jadi kita tak boleh percaya sangat tau. Jadi kita kena belajar semualah. Kita lukis, soalan bagi, dua-dua tu kita belajar. Okey, kalau untuk soalan nombor 4 ni, contohnya untuk sketch ni, Mama Z bagi clue sikit kat pelajar lah. Sketch. Jadi semasa nak sketch ni, pelajar kena kuat semangat sikit. Okey, kuat semangat sikit. Okey, katakan kita ada paksi kat sini. Dan soalan ni bukan soalan bukan ekonomi and business. So, kita kena make sure akan ada 4 kuadran. Ekonomi dan business saja yang ada 1 kuadran. Okey, semasa Mama Z nak lukis garisan Y sama dengan 3X. Garisan tu mudah saja. Mula-mula kita tambah kosong kat sini supaya kita akan lukis dia lalu dekat kosong. Macam tu. Macam tu supaya dia lalu dekat kosong. Macam tu. So yang Mama Z lukis sekarang ni ini ialah Y sama dengan 3X. Okey, ini paksi Y, yang ni paksi X. Kemudian apabila Mama Z nak lukis gerah yang ni, Mama Z kena buat dua benda. Yang pertama, apa jadi bila X sama dengan kosong? Automatik kita kena buat ni. Jadi bila X kosong, Y sama dengan negatif 4. Jadi kena ada titik negatif 4 satu sini. Kena ada nilai negatif 4 pada paparan graf. Okey, lepas tu try pula. Apa jadi bila Y pula sama dengan kosong? Jadi soalan awak akan jadi kosong sama dengan X kuasa 2 tolak 4. X kuasa 2 sama dengan 4. X sama dengan tambah tolak 2. Jadi dekat graf awak, awak kena ada nilai negatif 2 dan awak kena ada nilai 2. Merujuk kepada graf ni, graf awak jenis tersenyum. Okay, graf awak jenis tersenyum. Jadi masa awak lukis graf tu, awak kena pastikan dia senyum lah. Okay, contohnya graf ni, ni paling rendah. Dia senyum ni. Ni kena lalu. Dan lalu ni dia potong. Kalau ni pun kena lalu sini, gitu. Tak comel tapi gitulah graf kalau awak memolek dia. Mama Z licing. Okay. Bila awak lukis ni, awak dapati sini dia potong setempat. Mungkin awak boleh namakan dia sebagai P. Sini dia potong setempat, namanya Q. Macam mana Mama Z tahu namanya P dan Q? Kan awak tahu bijak Mama Z? Bijak, bijak, bijak. Kan awak boleh tahu P dengan Q? Okay, kerana kerana soalan find P and Q. Tapi Mama Z buat soalan B dulu. Daripada situ kita faham. Oh, patutlah P dengan Q tu. Memang ada dua tempat dia potong. Jadi kita kena carilah apakah titik P, apakah titik Q ataupun terbaliklah. Kalau pelajar kata, Mama saya nak buat sini row Q lah. Sini row P. Boleh juga. Mana-mana boleh. Semasa awak nak cari nilai tu, senang je kita belajar dah kalau nak cari persilangan. Yang pertama, Y sama dengan 3X. Garisan kedua, Y sama dengan X kuasa 2 tolak 4. Jadi kita boleh buat X kuasa 2 tolak 4 ni sama dengan 3X. Sebab dia sama dua ni. Hot ni, hot ni. Dengan hot ni sama, jadi Mama Z susu sos ni sama dengan hot ni. Okey, so dia jadi X kuasa 2 tolak 3X tolak 4 sama dengan kosong. Faktor X tolak 4, X tambah 1 sama dengan kosong. Jadi X kita yang pertama 4. Maksudnya nilai kita yang pertama ni sini ni 4. Nilai kita yang kedua ni negatif 1. Sini ni negatif 1. Soalan Mama Z. Perlu tak Mama Z abaikan nilai ni? Soalan cepu mah. Perlu tak Mama Z abaikan nilai tu? Ha,
Ha, dah. Nak habis dah ni, dah. Ha, perlu tak kita buat macam sebelum ni kan Mama Z buat dalam kurungan NA. Perlu tak Mama Z buat sekarang? Tak payah, Mak. Tak payah. Sebab soalan ni bukannya bisnes dan ekonomi. Soalan ni soalan benda lain, area. Ha, jadi tak payah. Jadi, apabila Mama Z dah cari X, sebab soalan nak dalam bentuk point, Mama Z nak cari pasangannya. Okey, kalau yang ni, kalau X 4, Y dia akan jadi 3 kali ganda. Jadi 12. Jadi titik P ialah 4, 12. Oh ni pula, Y sama dengan negatif 3 sebab dia 3 kali ganda. Jadi Q ialah negatif 1, negatif 3. Okey, tahulah koordinat nilai P dan juga Q ataupun vice versa lah mana-mana. Okey, Mama Z pergi lagi kepada soalan. Mama Z selesaikan nilai A dah selesai, cari P dengan Q. Sketch graph dah lukis, cuma dia suruh Mama Z shade the region R. Jadi Mama Z daripada graf ni, Mama Z kena shade. Okey, nak kena shade dia. Okey, katakan guna warna green. Okey, Mama Z shade. Shading kat sini. Shade, shade kat sini. Lepas tu dia royak, jangan shading saja. Dia kata, itulah dia huruf R. Ha, dia suruh buat. Bukan Mama suruh, dia suruh. Ha, inilah kawasan dia. Soalan C pun sambung. Ha, jadi soalan C kata sekarang ni, kiralah luas kawasan R itu. Ha, kiralah kawasan R itu. Ha, lagu mana nak kira kawasan, luas kawasan tu? Ha, luas kawasan belorek, lagu mana nak kira? Okey. Semasa kelas tambahan hari Selasa, Mama Z kata buat anak panah macam tu. Ha, buat anak panah macam tu, represent mata kita. Kenapa anak panah dari atas? Sebab nilai kita ada dua pada paksi X. Satu dekat negatif satu, satu dekat 4. Nilai tu dekat paksi X. Jadi kena pandang dari atas. Kalau nilai pada paksi Y, kena tengok dari kanan. Okey, tengok ya. Mata awak sekarang dekat warna biru tu. Garisan mana awak jumpa dulu? Garisan merah ataupun pink? Ha, yang mana jumpa dulu? Eh, merah ke pink pula dah? Biru kan? Biru ataupun pink? Oh, garisan biru awak jumpa dulu. Dan garisan biru tu ada nama. Garisan biru tu namanya Y sama dengan 3X. Oleh kerana awak jumpa dia dulu, awak label dia sebagai Y2. Selepas awak jumpa garisan biru ni, kalau awak teruskan perjalanan, baru awak jumpa garisan pink. Ha, jadi garisan pink itu adalah Y1. Kenapa pentingnya kita mencari Y2 dan juga Y1? Kerana region R itu bersamaan dengan integrate dari negatif 1 sampai 4. Di sini kita kena buat Y2 tolak Y1 dx. Sebab itu Mama Z cari dulu siapa Y2 sampai Y1. Jadi daripada sini, kalau Mama Z buat Y2 tolak Y1, awak dapat berapa? 3X tolak X kuasa 2 tambah dengan 4. Nah, awak pun masuk dalam ni lah. Okay, Mama Z lajukan sikit sebab kita dah nak ambil masa. Eh? So Mama Z susun negatif X kuasa 2 tambah 3X tambah 4 DX. Okay, kita integrate. Awak akan dapat negatif X kuasa 3 per 3. Tambah 3X kuasa 2 per 2. Tambah dengan 4X. Ok,
Okey, ganti dari negatif 1 sampai 4.